minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah untuk memberkati pengajian kita pada malam ini, marilah bersama-sama kita memulakan ianya dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Harus ditanam semangat muhibbah agar ukhuwah menjadi kukuh. Pengajian kitab Tibun Nabawi pada malam ini Ustaz mulakan dengan kalimah thayyibah. Uhayyikum bi tahiyyatil Islam, tahiyyatan thayyibatan mubarakatan min 'indillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah muliakan Al-Fadil, Tuan Imam, barisan Tuan-Tuan Imam, barisan Tuan-Tuan Bilal, seluruh ahli jawatankuasa Surau An-Nur Seksyen 20, tuan-tuan guru, para alim ulama, para asatizah, para ilmuwan, para cendekiawan, para pencinta-pencinta ilmu, para pencinta kepada majlis-majlis ilmu, muslimin muslimat, hadirin hadirat sidang jemaah yang merupakan bakal-bakal penghuni syurga yang dirahmati oleh Allah dan disayangi oleh Nabi-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muka surat berapa ya, Abang Razak? Hadis berapa? Hadis 30 ya. Alhamdulillah, syukuran tak terhingga, sama-samalah kita rafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadiran Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat kurniaannya yang melimpah-limpah, yang mencurah-curah, yang tak terhitung bilangannya. Allah Azza wa Jalla berfirman, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Maksudnya, dan jika kamu nak menghitung nikmat-nikmat Allah, nescaya kamu tak akan mampu untuk menghitungnya. Menghitung sama arti dengan membilang ataupun mengira. Why? Limadha? Kenapa? Kerana terlalu banyak, teramat banyak, tak terkira banyak nikmat-nikmat yang Allah kurniakan buat kehidupan kita di dunia ini, apatah lagi nikmat-nikmat yang bakal dianugerahkan olehnya untuk kita di negeri akhirat nanti, di dalam syurganya. Allahumma rzuqnal jannah. Ya Allah, ya Tuhan kami, rezekikanlah kami semua dengan syurgamu. Amin, amin ya rabbal alamin. InsyaAllah ya, pada malam ini menyambung pengajian yang lalu pada muka surat 37, hadis yang ke-30 ya. Tajuknya hukum mengadu kesakitan. Baik, boleh dengar Ustaz baca ya, tak perlu ikut sebab hadis ni agak panjang ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Anil Qasim ibni Muhammadin qalat Aisyatu wa ra'sah faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzaki law kana wa ana hayyun fastaghfir laki wa ad'u laki faqalat Aisyatu wa thukliyah wallahi inni la azunnuka tuhibbu mauti walau kana dzaka la zalilta akhira yaumika mu'arrisan bi ba'di azwajika faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bal ana wa ra'sah laqad hamamtu aw aradtu an ursila ila Abi Bakrin wa banihi wa ahada ay yaqula al-qailun aw yatamanna al-mutamannun thumma qultu ya'ballahu wa yadfa'ul mu'minuna aw yadfa'ullahu wa ya'bal mu'minun. Baik, maksud hadis ini dari Aisyah radhiyallahu anha. Ia berkata, aku mengeluh. Saya ulang balik. Dari Aisyah radhiyallahu anha, ia berkata, yakni aku mengeluh. Alangkah sakitnya kepalaku. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, jika berlaku, yakni engkau mati dahulu dan aku masih hidup, aku akan beristighfar dan berdoa untuk kamu. Aisyah membalas, alangkah kecewanya aku. Demi Allah, aku menyangka kamu menyukai kematianku. Kalau benar berlaku itu, pastinya engkau kekal sebagai pengantin bersama istrimu yang lain. Lalu Nabi SAW berkata, sebenarnya aku yakni akan mati dulu kerana sakit kepala. Aku ingin menghantar seorang utusan kepada Abu Bakar dan anaknya supaya aku mengikat janji dengannya, yakni jawatan khilafah, supaya jawatan khalifah, supaya tidak ada lagi orang-orang yang bercakap inginkan khilafah, atau tidak ada lagi orang yang mengharapnya. Kemudian aku berkata, Allah enggan, yakni menyerahkan khilafah itu melainkan kepada orang yang paling berhak. Dan orang-orang beriman menolak, yakni dari menyerahkannya kepada orang yang kurang layak. Sahih Al-Bukhari dalam kitab Al-Marda, ya. Itu terjemahan daripada hadis. Baik, kita lihat ulasan hadis. Yang pertama, menurut Imam Ibnu Hajar rahimahullah, perkataan yang diucapkan oleh Aisyah Ra'sah bermaksud kesakitan yang dirasai di kepala akibat sakit migrain yang kuat. Wa ra'sah, sakit kepala, ya, migrain, ya, yang kuat. Itu dipetik daripada Fathul Bari. Berdalilkan hadis ini, para ulama menegaskan menyebut kesakitan dengan lidah tidaklah dikira sebagai mengeluh ataupun syiqawah, ya, syiqawah, yakni mengeluh. Berapa ramai orang yang nampak senyap namun hatinya mengeluh, yakni tidak redha dengan sakit yang ditimpakan Allah. Dan berapa ramai pula yang nampak mengeluh dengan lidahnya namun hatinya redha. Yang dikira ialah hati, bukan semata-mata ucapan lidah, ya. Fathul Bari dan Al-Karmani. Subhanallah. Maknanya Aisyah pun kadang-kadang mengeluh juga, ya, akibat kesakitan
apa ala ra'sah, yakni migraine tadi, sakit kepala, ya. Tu fitrah lah. Kita bila sakit, kadang kita mengadui, aduh sakitnya, ya. Dia terlafaz dengan ungkapan di mulut, ya. Bila kita sakit tadi, adakah itu menggambarkan kita tak redha dengan ujian yang Allah timpa ke atas kita yang berbentuk kesakitan tadi? Jawapannya, tengok pada hati. Ada orang mulutnya mengeluh, sakit, tapi hatinya redha. Tapi ada orang mulutnya senyap aja, tapi hatinya, ya Allah, ya, tak redha, tak dapat nak terima takdir dan sebagainya. Masya Allah, ya. Jadi yang diambil kira ialah hati, bukan apa. Kadang-kadang salah satu cara orang tu nak meredakan kesakitan yang dia alami dengan cara dia mengadui. Bila dia adui, macam ada sikit kurang lah. Kalau dia tak mengadui, dia diam, mungkin sakitnya 100%. Bila dia adui, mungkin jadi 80%. Kurang sikit, ya. Tapi bukan bermakna dia tak redha. Dia tengok pada hati pula, ya. Walaupun dia mengadui mulutnya mengeluh, tapi hatinya redha, itu tak ada masalah, ya. Itu biasalah naluri orang bila dia sakit, dia akan mengadui dan sebagainya, ya. Subhanallah. Jadi apa juga musibah yang menimpa, hendaklah kita sabar dan redha, ya. Subhanallah. Kerana semua orang-orang yang beriman itu pasti Allah akan uji dengan pelbagai bentuk ujian dan musibah. Masya Allah. Dan orang yang paling berat menerima ujian daripada Allah ialah para rasul, para anbiya, dan diikuti oleh orang-orang yang soleh. Mereka itu lebih luar biasa, ya, ujian yang Allah timpakan. Persoalannya, kenapa Allah uji? Tak boleh ke Allah tak uji? Yang namanya hidup mesti diuji. Sebagaimana orang yang mandi mesti basah, ya. Masya Allah. Orang yang hidup tak nak menerima ujian, sama macam orang mandi tapi tak nak basah. Boleh ke? Tak boleh. Kecuali orang angau. Orang angau, sebab dikatakan makan tak kenyang, tidur tak lena, mandi tak basah. Itu dongeng lah, ya. Kalau jeru saya confirm basah walaupun dia angau, ya. Subhanallah. Jadi mengapa Allah uji? Kerana orang yang beriman itu apabila menerima ujian daripada Allah, maka kesabarannya pun bertambah. Lagi besar ujian, lagi besar kesabaran. Lagi tinggi ujian, lagi tinggi kesabaran. Lagi kuat ujian, lagi kuat kesabaran. Bila lagi kuat kesabaran, lagi besar kesabaran, lagi tinggi kesabaran, akhirnya Allah mengangkat martabat, maqam kedudukan dia di sisi Allah Ta'ala. Lagi banyak bersabar, lagi tinggi maqam dia di sisi Allah. Sebab itu Allah uji. Sebagaimana sabda Rasulullah SAW, "May yuridillahu bihi khairan yusibhu." Barang siapa yang Allah menghendaki kebaikan untuknya, maka Allah akan uji orang itu, ya. Allah uji sebab Allah nak bagi kebaikan. Apa kebaikan? Antaranya martabat kedudukannya di sisi Allah semakin meningkat, dan Allah akan hadiahkan untuknya syurga yang tertinggi di hari akhirat nanti, ya. Fabashshirus sabirin. Sampaikanlah berita gembira untuk orang-orang yang bersabar. Baik. Yang kedua, pengajaran lain yang dapat kita ambil ataupun kita timba dari hadis. Yang pertama, harus bergurau dengan isteri, ya. Sebagai seorang suami, dia kena pandai bergurau dengan isteri, pandai ambil hati isteri, pandai memujuk hati isteri, pandai bergurau senda dengan isteri. Suatu yang tidak dikira sebagai sia-sia, iaitulah suami isteri bercanda, kata orang Indon, ataupun bergurau senda, bermesra, berkasih sayang, berseronok. Itu suatu yang tidak dikira sebagai sia-sia. Sebab apabila isteri mendatangi suami, terbalik, suami mendatangi isteri, kedua-dua mereka berkasih sayang, berromantik dan sebagainya, itu semua ibadah dan dapat pahala di sisi Allah, kerana salurannya betul yang halal. Tapi apabila
perlakukan perkara bersenuk-senuk dengan orang yang bukan mahram, maksudnya yang bukan halal untuknya, maka haramlah, maka berdosa besarlah, ya. Wal'iyadzubillah. Mudah-mudahan Allah melindungi diri kita daripada bisikan-bisikan nafsu yang jahat, juga daripada ajakan-ajakan syaitan, ya. Masya-Allah, ya. Baik. Jadi harus bergurau dengan isteri sebagaimana Nabi pun bergurau. Nabi kata apa? Nabi kata, kalau kita tengok hadis tadi kan, Nabi kata, bila Aisyah mengadu, alangkah sakitnya kepalaku. Mana Aisyah mengeluhlah, aduh sakitnya kepalaku. Nabi kata, jika berlaku, yakni engkau mati dulu, aku masih hidup, aku akan beristighfar dan berdoa untuk kamu. Aisyah berkata, alangkah kecewanya aku. Jadi Aisyah tu menyangka macam Nabi ni bersungguh-sungguh nak Aisyah mati cepat, sedangkan Nabi hanya bergurau sahaja, ya. Subhanallah. Jadi hidup ni dia tak boleh serius memanjang, tak boleh. Kena ada sedikit gurau, buat kelakar, ya. Terutama pasangan suami isteri, itu antara ramuan kebahagiaan rumah tangga, keceriaan rumah tangga, ya. Tak boleh masing-masing buat hal masing-masing, ya. Tak ada komunikasi, tak ada hubungan kemesraan, kasih sayang, tak boleh. Kena ada itu semua. Sedangkan Nabi sendiri pun bergurau dengan Aisyah, ya. Masya Allah. Baik. Yang kedua, ajaran hadis lagi, harus menceritakan kepada isteri rahsia yang tidak diceritakan kepada orang lain, ya. Harus. Apa juga rahsia-rahsia kita boleh berkongsi dengan isteri kita, walaupun kita tak kongsikan pada orang lain. Sebab isteri kita yang lebih tahu tentang masalah suaminya luar dan dalam, ya, zahir dan batin ni, Masya Allah. Sebab dia bersama-sama sejak dari awal sampai dia melahirkan anak kita, ya. Subhanallah. Sebab itu para suami, hargailah pengorbanan isteri untuk kita. Subhanallah, ya. Sebab itu walaupun Nabi SAW dah berumah tangga dengan Aisyah, namun Nabi masih lagi menyebut-nyebut nama Sayyidatina Khadijah, ya, radhiyallahu anha. Sebab apa? Walaupun hingga menimbulkan kecemburuan di hati Aisyah, namun disebabkan pengorbanan Aisyah yang sangat besar untuk baginda Rasulullah SAW. Waktu Nabi susah, ya, waktu Nabi ia dah ketakutan balik daripada Gua Hira, ya, dan sebagainya. Orang yang bersama Rasulullah merendahkan Rasulullah, menenangkan siapa? Khadijah. Orang yang bagi motivasi, bagi semangat pada Rasul siapa? Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha. Subhanallah, ya. Jadi para suami harus berkongsi rahsia dengan isteri. Kalaupun kita tak kongsi dengan orang lain, ya. Siapa yang kita nak kongsi? Isterilah. Dia yang paling dekat dengan kita, ya. Yang kita setiap malam tidur bersama, ya, susah senang dan sebagainya, ya. Kongsi, tak ada masalah, walaupun kita tak cerita pada orang lain. Subhanallah, itu antaranya. Dan para isteri pula kenalah beramanah, ya, untuk menyimpan rahsia suami. Barangkali rahsia itu kalau diceritakan pada orang lain membuka aib suami, maka sebenarnya kita telah menjatuhkan kehormatan suami kita. Masya Allah. Wanita ahli syurga itu dia menjaga kehormatan diri dan menjaga kehormatan suami dia, maruah suami dia. Subhanallah, itu dia wanita ahli syurga, ya. Masya Allah. Memang tak dapat dinafi, ya. Akhir zaman ni banyak wanita suka menceritakan keburukan suaminya pada kawan-kawan dia, pada orang lain. Dan kadang sampai satu dunia pun tahu, ya. Wal'iyadzubillah. Jangan sampai begitu. Jangan sampai jadi isteri yang tak dapat nak mencium bau syurga sebab derhakanya kepada suami, ya. Na'udzubillah min dzalik. Baik. Dalam hadis di atas, Nabi menceritakan kepada Aisyah hasrat beliau untuk melantik Abu Bakar menjadi khalifah selepas kewafatannya. Namun cerita tersebut tidak diberitahu kepada orang lain, ya. Waktu itu, waktu Nabi menceritakan hajatnya, hasratnya nak lantik Abu Bakar sebagai khalifah, waktu tu Nabi tak cerita pun pada mana-mana sahabat Nabi yang lain, kecuali kepada Aisyah radhiyallahu anha, ya. Subhanallah.
Baik, yang ketiga, pengajaran hadis lagi, cemburu sememangnya menjadi tabiat wanita. Jadi kalau isteri kita cemburu dengan kita, biasa-biasa je lah. Jangan kita marah pula si isteri tu, ya. Sebab cemburu ni dia merupakan fitrah semula jadi, ya. Ciptaan wanita tu begitu, dia ada kecemburuan. Cemburu itu harus, yang tak dibenarkan, ya, cemburu buta. Maksudnya tak pasal-pasal timbul kecemburuan pada suami, sedangkan tak ada angin bertiup, ya. Tak ada angin bertiup, tiba-tiba pokok bergoyang, contoh. Tak ada apa-apa pun tiba-tiba dia rasa cemburu. Padahal suaminya orang yang soleh, yang taat, yang kuat ibadah, ya, yang beramanah, yang bertanggungjawab, menjaga maruah, kehormatan diri dan keluarga. Tiba-tiba dia rasa cemburu, karena sebab cemburu buta ini datang daripada bisikan-bisikan syaitan, iblis, ya. Juga runtutan hawa nafsu yang jahat tadi, ya. Inna nafsa la'ammarah bisu. Sesungguhnya nafsu sentiasa mengajak orang pun melakukan kejahatan. Antara kejahatan ialah su'uzzon, ya, sangka-sangka buruk, ya. Sebab tu jadilah hamba Allah yang sentiasa husnuzan, bersangka baik, terutamanya bersangka baik pada Allah, juga sesama kita, ya, sama saudara-saudara. Subhanallah. Jadi cemburu sememangnya menjadi tabiat wanita. Buktinya Aisyah sendiri pun, Aisyah radhiyallahu anha sendiri pun, ya, cemburu apabila Nabi menyebut-nyebut nama Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha, ya. Ada, padahal Sayyidatina Khadijah dah wafat. Dah wafat. Bila Nabi sebut kebaikan Khadijah, Aisyah boleh terasa cemburu. Itu dah wafat. Macam mana kalau contoh, ya. Jadi jangan pelik kalau ada orang hidup bermadu, ya, timbul benda-benda yang sedemikian. Jadi yang si suami kena bijak, ya. Kena bijak mengatur, mengurus, mentadbir. Rasa-rasa tak mampu, lupakan ajalah, ya. Kalau mampu, silakan, ya. Tak ada masalah. Tafaddal mashkura. Baik. Seterusnya. Okey. Yang keempat, pengajaran hadis. Nabi mengetahui ia akan wafat dahulu dari Aisyah melalui wahyu dari Allah Ta'ala. Jadi gurauan Nabi itu seakan-akan seperti Nabi nak Aisyah mati dulu. Nabi bergurau sampai Aisyah kata, kecewanya aku. Aisyah ingat Nabi nak supaya Aisyah ni cepat mati. Kalau aku mati, maka kau akan bergembiralah bersama isteri-isterimu yang lain. Cemburu Aisyah, cemburu. Sebenarnya Nabi cakap begitu, Nabi dah tahu, ya. Sebenarnya Aisyah tak akan mati dulu. Yang akan mati dulu beliau lah, baginda lah. Sebab apa Nabi boleh tahu? Sebab Nabi tak pernah berdusta. Nabi berkata benar. Nabi tahu kerana wahyu, ya, daripada Allah, ya. Masya Allah. Subhanallah, itu antaranya dalam Fathul Bari dan Al-Karmani. Subhanallah. Itu berkaitan dengan hukum mengadu kesakitan. Jadi kesimpulannya, mengadu kesakitan itu adalah harus dia bergantung pada hati. Masya Allah, ya. Ada orang mengeluh tapi hatinya redha. Ada orang mulut senyap tapi hatinya tak redha, ya. Mana lebih baik? Tengok hati tadi. Tapi kalau ada orang tak mengeluh, hatinya redha, itu terbaik, ya. Subhanallah. Itu sudah tentulah yang paling baik. Baik, Ustaz tengok jam dulu. Okey, ada masa lagi lebih kurang 6 minit, ya. Sebelum kita nak azan. Subhanallah. Baik. Mungkin Ustaz nak kongsi sikit. Ustaz pun tak pasti Ustaz dah kongsi ke belum bulan lepas, berkaitan dengan kalau ada seseorang tu kena kerasukan, ya, atau kena histeria, atau kena sampuk, ya. Maksudnya dia tak sedar dirilah akibat diganggu oleh makhluk halus. Setelah kita rawat dan sebagainya, kita susuli dia dengan mandi air limau, ya. Mandi air limau. Okey.
Dan baru-baru ni terjadi dekat satu mahatahfiz, ustaz dipanggil untuk membantu pelajar-pelajar kena rasuk ya. Subhanallah, ustaz ada gunakan minyak bidara yang guru ustaz hadiahkan ya, Ustaz Wani Ilyas Wani Ishaq. Subhanallah ya, sangat berkesan tuan-tuan. Minyak dara tu ustaz calik sikit pada dahi, calik sikit pada hidung, calik sikit belakang tengkuk, calik sikit pada bahagian betis kaki kanan, betis kaki kiri. Bila calik terus orang budak pelajar kena rasuk tu terus panas, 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 lepas tu terus lembik. Lembik tu okeylah. Dia keluar lah. Oh, dia sangat bantu tuan-tuan, ni bidara. Sebab Allah ciptakan bidara itu, dia sangat ditakuti oleh makhluk-makhluk tersebut ya. Mungkin dia rasa sakit ke, mungkin dia macam-macam lah, mungkin rasa kena sengat ke, berbisa dan sebagainya. Bidara tuan-tuan ya. Ustaz ada bawa malam ni, siapa bajak boleh dapat. Oh, dah punya kentung. Baik. Jadi setakat ini sajalah ya untuk perkongsian. Siapa bahajat boleh tengoklah apa juga barang yang Ustaz bawa. Termasuklah madu asli dari Pakistan sepadan Azerbaijan ya. Ini sijil-sijil dia punya pengesahan keaslian dia daripada makmal di Pakistan dan juga makmal di Genome Bangi ya. Wallahu alam. Kita tutup dengan tasbih kafarah dan surah wal asr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.